Assalamualaikum. Inilah dia An-Najah Corner yang bertempat berlokasi di Taman Temerloh Jaya TJ 4/6 ya. Berhadapan dengan Masjid An-Najah Taman Temerloh Jaya, iaitu Masjid Lama An-Najah Temerloh Jaya. Di sini terdapat kedai Azrul, iaitu kasut berkualiti tinggi, dan juga terdapat sebuah wiring dan kerja-kerja aircon di sebelah kedai, dan juga sebuah kedai menjual sabun pencuci di sebelahnya Saadi.